Bab 1, pengarang telah membandingkan sebidang tanah pemberian ayahnya di kampung dengan pepohonan rimbun di Hyde Park. Pengarang telah menceritakan sejarah tanahnya daripada sebuah hutan kepada ladang rumah milik keluarga. Maksud rangkap 2 menjelaskan bagaimana aktiviti pertanian yang telah dijalankan di kebun ayahnya itu. Rangkap 3, penyajak membicarakan tentang tanggungjawab penjagaan dan pemeliharaan tanah. Kita sebagai pentadbir kepada tanah yang dimiliki adalah pihak yang menentukan batas-batas kegunaan tanah tersebut. Rangkap 4 adalah ingatan ayah penyajak tentang tanggungjawab pewaris tanah dan nasihat yang dikemukakan supaya jangan alpa terhadap amanah yang mereka miliki. Segala milik kita akan kembali menjadi milik alam semesta sekiranya kita lupa. Persoalan pertama ialah persoalan tentang kasih sayang anak terhadap ayahnya. Seterusnya, persoalan tentang kebijaksanaan dalam mengurus harta warisan. Yang ketiga ialah persoalan tentang kegigihan dalam mengusahakan sesuatu. Yang keempat ialah pemikiran tentang menghargai pemberian warisan keluarga. Persoalan yang terakhir ialah persoalan tentang kealpaan dalam mengurus sumber semula jadi. Gaya bahasa yang pertama ialah asonansi, huraian, perulangan bunyi vokal yang sama dalam sebaris. Contohnya, dan setelah berkali-kali ditanam padi. Rangkap 1, baris 2. Perulangan vokal A sebanyak 7 kali. Kesan menimbulkan kesan keindahan. Gaya bahasa yang kedua pula ialah aliterasi. Huraian, perulangan bunyi konsonan yang sama dalam sebaris. Contohnya, bila berdiri di antara pepohon rimbun. Rangkap 1, baris 1. Perulangan konsonan B sebanyak 3 kali. Kesannya adalah untuk menimbulkan penegasan. Gaya bahasa yang ketiga pula ialah anafora. Huraian, perulangan kata di awal baris dan sepatutnya secara berturutan. Contohnya, atau membaiki langkau dan tempat jemuran padi atau saja-saja santai antara panggilan emak. Rangkap 2, baris 5 dan 6. Perulangan kata atau di awal baris. Kesannya ialah untuk menegaskan maksud yang ingin disampaikan. Gaya bahasa yang keempat pula ialah simile. Gaya bahasa yang terakhir pula ialah responsi. Huraian, perkataan yang sama diulang-ulang
di tengah baris secara berturutan. Contohnya, tanah ini mengikut kesesuaiannya dan sekiranya alfa, tanah ini akan kembali. Rangkap 4, baris 2 dan 5. Perulangan di tengah baris ini. Kesannya ialah untuk menegaskan maksud yang hendak disampaikan. Pengajaran yang pertama ialah kita hendaklah menjaga hutan dengan sebaiknya agar tidak memusnahkan habitat dan ekosistem flora dan fauna. Seterusnya, kita hendaklah menghargai pemberian warisan keluarga agar dapat dijadikan sebagai kenangan di masa hadapan. Yang ketiga, kita haruslah menjaga amanah tanah warisan agar kekal hingga ke generasi akan datang. Pengajaran yang keempat, kita haruslah gigih berusaha agar dapat mencapai impian yang diingini. Yang terakhir, kita hendaklah bijak menguruskan tanah warisan agar tidak jatuh ke orang yang salah.